Okay, kita dah sampai dekat warung dalam kenangan, tapi tutup pula. So look at the view je lah. So I payung you guys the view. So anyways, restoran ni dekat Pantai Batu Buruk. Tak apalah. We'll try another restaurant pula. Kita cuba lagi satu, tapi still tutup. Betul dia. View dia. And paling penting kedai ni tutup. So, sekarang kita akan ke Nur Siah Tom Yum untuk makan iftar. We'll see what are the menus that we had ordered. So kita dah sampai dekat kedai Tom Yum kita nak pergi tu. Kedai Tom Yum kita nak pergi tu kat sana. Tadi lain kan? Lala apa tak? Lala apa? Ha? Udang. Ni udang. Tak sure dengan apa ni. Thailand. Ni siakap steam. Ni sotong asam Jawa. Lepas tu ada lagi satu tak sampai. Actually ada lagi 2 lauk tak sampai. So kita tunggu. Ni apa? Sikit sikit. Rabu sotong. Rabu sotong. Masalah. Look at the chicken. Maha Mulia Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong setelah diperkenankan oleh duli-duli yang Maha Mulia Raja-Raja, maka adalah dengan ini seharkan bahawa tarikh Hari Raya Puasa bagi negeri-negeri seluruh Malaysia telah ditetapkan pada hari Isnin 31 hari bulan Mac 2025. Soraya oi. Yeay. Seram. Malam Raya punya aktiviti. Nak record kejap you. Wow, sangatlah bulat. Yang marah je kau ni. Meow. Ya, dia tengah marah. Sana sikit. Oh, tempat dia. Tempat. Ini lelaki lah. Raya ya. Sekarang kita beraya ke rumah yang ketiga. Tadi yang kedua kita dah makan sate. So rumah untuk rumah hijau tadi tak ada. So kita akan ke next house. Sebab dia rumah sebelah je. House. We're having nasi dagang, ayam gulai dengan ayam rendang, ayam campur-campur dengan acar. Yang ni apa? Farah? Pulut kuning. Dengan Rendang. dengan rendang. So kita sekali lagi kita akan naik drawbridge. So ya, dia terbelah. Buka mana? Dah. Gila. Dia terbelah macam mana? Itu buka dua. Kita dah sampai dekat location photoshoot kita. Here, kita akan photoshoot kat area sini lah untuk Raya punya foto. Walaupun dia a bit messy, but it's still aesthetic tau. Sebab ada air laut. Nampaknya orang yang
aku masih pakai baju Melayu kat dalam tu. Mak dah masuk dulu. Ayolah kita ke sana. Huh? You can try and run by. Orang masih pakai baju Melayu ya. RM78. Murah daripada 7E. 7E dekat KL jual RM39. Aku rasa bagus ni. I ambil yang coklat tu. So guys, dekat Terengganu pun ada Thai milk bun ni. After you let's ambil apa? Flavor bersama. This one. Okay. So, yes, this is the kedai soup that we wanted to go. Nasi kau satu. Biasa. Okay, what you got for tonight? Nasi. Ikan air. Nasi mak ikan. Ikan air. Ikan air. Yeah. This is how it looks like. I'm having bakso at my cousin's house, and then my husband having nasi Ya. tomato lah dia kata. Itu. Okay, sebentar air merah. You guys ambil nasi tomato ya. Isn't this masak merah? Oh, so posing sikit Jeffrey. Nama manja apa? Selain daripada Jeffrey? Epi. Epi. Oh wow. Hi Epi. Geram aku. Gemuk sangat ni. Kepala besar. Okay, bye dulu pergi. Okay, bye. Okay, sekarang kita nak pergi rumah cousin, the second house for second day of Raya. Check it out. Oh yeah. Let's go out, everybody. Yeah, you go. I'm gonna record you. You go. So, I got nasi and gulai daging. Walaupun kari daging, tapi Terengganu panggil ni adalah gulai daging dengan ikan masin sikit. And teh ais. And then you. Ooh. Yeah. Sama. Dia macam mango, and then ada sagu, and then ada custard. Yeah. So we'll try. Itulah. Okay. Aku zoom tau. Pancake cheese. Pancake cheese blueberry. Okay. Okay. Okay tak? Dia punya. Rasa macam kek lah. Rasa macam kek perisa apa? Blueberry. Kek blueberry tu. Tapi cheese kek. Okay. Recommended. Okay, tak lagi ya. Recommended kan? Recommended. Betul. Dia datang. Alo. This one tart nanas. Okay. So Alun buat. Dengar ketak tu. Very lembut. Okay, rate sampai 10. Buat kita bagi 10. 10/10. Dengar tak 10/10? Laju pula. Okay, sekarang sesi photoshoot. Raya kedua di Terengganu. Kita tengah jam
to buy something. My husband wants this one. He wants to, my husband nak beli lita. Maybe this one for dia nak beli lita. This for their room. This one. So, I suka makan ni masa I sekolah rendah dulu. Masa zaman I tak familiar dengan coklat, so I makan coklat ni. It's quite nice. Ni macam flashback zaman sekolah rendah. That's why I beli ni. Although ada banyak lagi jenis coklat, but I prefer this one. And some more, I'm quite allergic to any dairy products, so to be safe, I beli ni je. So, 3rd of Raya, kita nak pergi rumah nenek. Kita raya di rumah nenek. Menunya sup. Yeah guys, tu rendang. Kuih raya. Goreng. Okay, excuse the tissue. Kita ada flash macam. And then we've got KFC as well. Ni tak? Melintang Ni tak ni. Indahlah sungguh di hari raya, ramai ramai sendiri. Get ready untuk pergi open house. Outfit dia. Buat dah dulu. Bagi sini. Selamat Hari Raya. Thank you, honey. Datang lagi, honey. Susah. Tapi susah pula nak bawa. Alakat kan? Okay, so guys, sekarang kita tengah tunggu turn untuk order egg lamp. I think kita order tricolor. Tricolor ni ada 3 flavor. Dia ada chocolate, original and charcoal cheese. Dah sampai. Macam ni lah rupa dia tricolor. Dia ada charcoal cheese, ada original and ada chocolate. Nampak tak?